di room lah. Hmm. Berkaitan dengan keganasan di sekolah meluas selepas satu, satu, selepas satu, satu uh, saya rasa ramai dah tahulah apa yang berlaku uh, beberapa hari ni. Uh, cuma dalam komen YB, bila kita tengok saja perkataan yang paling banyak dijumpai adalah rotan Rotan hmm. uh, bila orang bagi komennya rotan hmm. dan ini juga yalah ahli politik lain yang, di, yang ah, juga sentuh termasuklah ahli politik yang kedua paling populis di dunia Itu aku Saleh pun cakap pasal rotan dia cakap pasal rotan ya rotan ha. Ha. ha jadi saya nak tanyalah yb ni pakar diagnosis issue adakah diagnosis siapa yang bagi uh, title pakar diagnosis issue ni saya saya fikirlah <laughs> okey okay. saya tarik balik <laughs> tarik balik ha saya tarik ha. balik okey ha Adakah diagnosis uh, sebab rotan ni sebenarnya hmm. betul dari segi correlation atau causation dia dari isu ni? ni. <laughs> um, saya tengok macam-macam reaksi lah. Reaksi awal kalau di parlimen itu ialah um, kita perlu rotan, kita perlu tegas mm -mm. dan kita perlu hukum. Mm -mm. mana saya juga lihat reaksi uh, Perdana Menteri Dato' Sri Anwar yeah. reaksi dia uh, dia kembali kepada uh, handphone, smartphone okay, yeah, yeah, uh, kan, dapat. yang itu yang hmm. dia katakan hmm. jadi, hmm. kalau ikut uh, maklum balas awal Dato' Sri Anwar itu, kabinet akan membincangkan mengenai smartphone, oh, okay. ada tanda-tanda, beberapa tanda-tanda lah, sama hmm. ada Um, murid sekolah atau pelajar sekolah lepas ini tidak dibenarkan membawa smartphone itu satu. Memang okay. tak boleh bawa smartphone. Ya, tak tak boleh bawa. Brand, kan? hmm. Tapi mungkin juga berkaitan dengan. Yang disebut oleh uh, Menteri Komunikasi, sudah, ya. uh, saudara Fami Fazil, yang yang telah pun mengumumkan kan bahawa EKYC, EKYC akan dilaksanakan untuk um, platform media sosial. Mm -mm. Jadi saya tak nak komen yang yang itu secara terperinci dahulu lah. Kalau perasan, saya tak bagi reaksi langsung mm. atas beberapa sebab lah. Baik satu saya juga seorang bapa hmm. dan saya tahu bahawa membesarkan anak sekarang ini memang mencabar Cabar. tidak sama dengan zaman saya muda dululah kerana kita hidup dalam dunia yang bersambung hmm, uh, sambung? maksudnya kanak-kanak um, zaman sekarang mereka boleh melihat dan membandingkan semua yang berlaku di seluruh dunia. Hmm. Jadi maklumat itu beribu kali ganda lebih banyak berbanding dengan masa saya membesar dahulu lah. Jadi um, macam mana pun kita perlu mengambil kira bahawa Um, ...itu realitinya. Mungkin hmm. juga berkait dengan yang... yang uh, Datuk Sri Anwar sebut pasal handphone semua itu. Cuma saya... ...kalau saya ada lah pandangan saya ialah... ...kita tak boleh menungkah arus. Okey. Maksudnya dunia ini memang bersambung. Hmm, hmm. Jadi apa-apa yang kita buat untuk menghadkan saluran maklumat itu saya tak rasa akan berkesan. Hmm. Uh, jadi itu mungkin um, kita melatah untuk um, menguruskan simptom bukan hmm. bukan uh, soal root cause kan. Hmm. Itu yang pertama lah. Um yang yang kedua ialah saya ingat semua yang berlaku kebelakangan ini um, ialah Reflection masyarakat kita Okay This is us as a society hmm. ha, Jadi sebab itu Saya tahulah ada orang mungkin ingat Bila ada kes macam ini Saya orang yang pertama akan hentam Menteri Pendidikan, Pendidikan. Fadlina lah hmm. <laughs> Ataupun Kementerian Pendidikan hmm. uh, Saya ingat menghentam Kementerian Pendidikan dan Menteri Pendidikan semata-mata itu ya. walaupun sedap untuk melepaskan geram hmm. sekarang tetapi dia mungkin bukan penyelesaiannya lah hmm. kerana isu ini adalah isu masyarakat hmm. setiap ahli politik itu adalah ibu bapa hmm. uh, setiap guru juga ibu bapa jadi uh, sebelum kita sampai kepada soal macam mana perkara ini berlaku di sekolah mungkin yang Paling sesuai lah... Setiap ibu bapa ni... Kita kena cermin diri kita dahulu... Hmm. Kau belum kahwin... Belum-belum kahwin... Ha, kau mungkin tak faham lah hmm. kan... Sebab... Um, yalah... Yang kita kena tanya ialah... Berapa banyak kita menghabiskan masa... Dengan anak-anak kita... Hmm. Berapa banyak sebenarnya... Perangai kita... Sikap kita, ketelanjuran kita itu bagi kesan dan pengaruh kepada anak-anak kita tanpa kita sedar. Mm -hmm. Berapa banyak kita tahu sebenarnya apa yang berlaku dengan anak-anak kita. Mm -hmm. Dan saya sendiri antara banyak-banyak perkara itu, itu antara kelemahan yang saya rasa... Uh, saya perlu perbaiki dari semasa ke semasa. Saya rasa saya tidak menghabiskan masa yang cukup dengan anak saya. Hmm. Sebab itu cuma saya bernasib baik sedikitlah kerana uh, uh, saya dan isteri buat keputusan yang perlu berkorban itu isteri saya. Jadi hmm. sebab itu isteri saya meletakkan jawatan, bekerja dan menjadi suri rumah sepenuh masa kerana pandangan kami ialah perlu ada seorang ibu atau bapa yang 100% berada dengan anak. Hmm. Ha, tapi masalahnya berapa orang yang sanggup satu berkorban seperti itu? Keduanya yang sanggup Uh, maksudnya daripada double income mm. household mm. menjadi single income household lah mm. jadi saya tahun 2017 itu dah buat keputusan bersama dia bukan keputusan yang mudah kan? contohnya lah kan um, macam isteri saya dia berkelayakan sama macam saya mm. balik luar negara kerja di bank kan ijazah yang baik uh, dan daripada ada kerjaya tiba-tiba tidak ada pendapatan langsung dan tidak ada kerjaya. Hmm. Dia orang yang ada pendapatan dengan sendiri ni untuk tiba-tiba langsung tak ada pendapatan dan tak ada kerjaya. Hmm. Belajar susah payah masa kecil. Hmm. Dia tak mudah tau. Dan hmm. apa hak saya sebagai suami untuk minta dia berkorban. Mm -mm. Karena dia yang kena berkorban bukan yeah, saya yang kena yeah. berkorban tau kan. Yeah, yeah. Tapi ialah uh, itu keputusan yang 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 kami buat bersama. Mm. Saya ada kemampuan untuk buat begitu. Mm -hmm. Sebahagian besar daripada keluarga di Malaysia tidak ada kemampuan begitu kan. Jadi mm -hmm. mereka memerlukan dua-dua um, orang bekerja. Mm -hmm. Jadi sebab itu ada yang ibu bapa yang yang kalau boleh lah Anak ni kalau boleh sampai pukul 6 lah duduk kat sekolah mm -hmm. ha, Jadi itu pun berbahaya Kerana mudah untuk ibu bapa tetapi uh, di mana garis pemisahnya yang tanggungjawab membesarkan anak ini telah berpindah kepada guru. Mm -mm. Uh, jadi di sebelah sekolah pula. Mm -mm. Uh, guru pun akan rasa bahawa eh sekarang ni kami tak boleh wotan, tak boleh tegur. Mm -mm. Kalau terlebih sedikit nanti ibu bapa marah kan. Uh, jadi uh, tak apalah kami yang buat tak tahu sajalah. Mm -mm. Ada guru yang yang uh, memang berperasaan begitu ada juga guru yang mungkin memang tak nak ambil tahu lah. Mm -hmm. uh, cuma masalah kita sebagai masyarakat ialah dia sangat mudah untuk menuding jari kepada orang lain. Mm. kalau ibu bapa uh, mudah untuk generalization. Apa bahasa dalam bahasa Melayu generalization eh? Uh, jangan bagi generalisasi. Secara <laughs> uh. umum Memukul rata, Memukul rata. Ha, okay, Masyarakat kita Dia mudah untuk Pukul rata semua mm. ha, Guru kalau boleh dia pukul rata semua Macam itu mm -mm. Ha, Ibu bapa pula pukul rata Macam ini kan, dia mm -mm. sebenarnya jauh Lebih rumit dan saya uh, Lebih ialah pada ketika ini sementara kita menunggu lebih banyak maklumat hmm. dan saya menasihati diri saya daripada 2 3 hari yang lepas yeah. jangan cepat melatah dan cepat menghukum dan cepat membuat kesimpulan kerana hmm. isu ini sangat rumit lebih rumit daripada isu ekonomi hmm. kalau apa-apapun yes ia sebenarnya ialah Lambang dan terjemahan kita sebagai sebuah masyarakat. Maksudnya, memang betul masyarakat kita sekarang lebih kasar, uh, lebih mudah untuk menghukum, lebih mudah untuk menuduh, lebih mudah untuk percaya kepada sesuatu perkara sebelum disemak. Hmm. Sebab itu kalau tengok kes yang berlaku di uh, yang kena tikam di bandar utama, yeah. tu kan, uh, uh, ibu bapa terpaksa membuat Uh, kenyataan media mm -hmm. supaya cukup-cukuplah sebarkan perkara-perkara yang tak betul mm -hmm. bagilah ruang kepada mereka untuk melalui tempoh yang susah ini kerana orang kita sangat mudah percaya dan terima bulat-bulat lebih sensasi, lebih baik mm -hmm. eh. itu orang dewasa orang dewasa ini adalah ibu bapa kepada anak-anak jadi mm -hmm. kalau itu sikap ibu bapa jadi kita nak marah anak-anak kita kerana dia mudah terpengaruh. Yang hmm. orang tua ni pun mudah terpengaruh dengan sesuatu perkara. Dia tak husnul zan, dia tak semak dulu, dia tak dia tak um, fikir dan pertimbangkan dengan baik. Jadi pandangan saya kalau itu ibu bapa unit keluarga kalau itu masyarakat tapi anak-anak kita kita nak suruh jadi malaikat Susahlah, <laughs> susah lah kan? susah ha, itu dari segi masyarakat lah yeah. kemudian daripada sekolah ok eh. sudah tentu ada macam-macam lah ada yang kata kita kena rotan hmm ha, ada yang apa lagi pandangan selain pada rotan banyak sekali suruh rotan suruh rotan, so, rotan, rotan. Lah. kembalikan rotan kembalikan rotan hmm saya tak pasti sebenarnya sama ada kalau kita kembalikan rotan semata-mata mm -mm. saya ingat rotan itu ialah perlambangan mm. kan. maksudnya guru mesti diberi kebebasan untuk mendidik mm. mendidik itu maknanya mesti ada elemen menghukum aa. jadi bentuk hukuman yang macam mana tapi dalam bahasa mudah orang kata rotan lah mm. tapi mendidik ini pada pandangan saya lah bukannya 100% menghukum ok kalaupun ada elemen menghukum mm -hmm. dia belum tentu dapat menyelesaikan masalah kerana masalah itu berlatar belakangkan masyarakat yang saya sebut tadi mm. memang masyarakat kita sekarang ini berbeza daripada zaman kami kena rotan dulu mm. ibu bapa kami tak macam yang ada sekarang ni hmm. mereka ni dulu kalau orang kampung dia tak komen pun hmm. dia tak ada pun pandangan-pandangan kritis hantam orang tak ada hmm. Se seingat saya besar lah mak ayah saya kan hmm. mak ayah saya ni tak pernah ada opinion pasal benda lain pun hmm. dia hidup simple dia cari makan hmm. dia jaga anak dia itu je hmm. dia tak ada komen pasal orang itu ini semua komen dia, tak ada jadi masyarakat telah berubah latar belakang itu hmm. Yeah. Mm -hmm. Uh, dia tidak lagi apple to apple jadi mm -hmm. kalaupun dulu guru boleh rotan boleh sepah mm -hmm. tapi sebenarnya latar belakang masyarakat masa itu berbeza dengan yang ada sekarang jadi sebab itu elemen mendidik dan elemen menghukum itu betul satu komponen mm -hmm. tapi ia hanya satu komponen bukan seratus mm -hmm. peratus komponen kan. mm -hmm. jadi uh, kalau contohnya sekolah guru-guru dibenarkan untuk merotan mm -hmm. kan Uh, macam mana pula tindak balas masyarakat dan ibu bapa kalau ibu hmm. bapa uh, sikap sebahagiannya atau segelintirnya ialah uh, menyerahkan bulat-bulat ataupun anak tak boleh sentuh hmm. ataupun dia mungkin tidak bermuhasabah berapa banyak masa dia habiskan dengan anak dia macam mana kita mendidik anak kita pun mungkin dia tidak akan menyelesaikan masalah lah. jadi hmm um, elemen menghukum tu satu perkara kan. Mm -hmm. Cuma kalau kita tengok bagaimana sistem yang berbeza-beza di negara yang berbeza-beza mm -hmm. kan. Ha, kerana masalah ini bukan sahaja masalah di Malaysia lah. Di masalah mm -hmm. di negara lain kan. Mm -hmm. Kalau di um, Jepun saya ingat kan. Okay. Dua, dua model yang, yang, yang saya ingat... Um, agak berlainan daripada yang kita ada di Malaysia mm -hmm. lah kan. Kalau di Jepun, tumpuan mereka pada peringkat awal persekolahan ialah nilai dan juga disiplin. Mm -hmm. uh, mereka belajar lah, mm -hmm. siliba dan kan? Tapi uh, mereka dilatih untuk uh, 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 menghadam nilai-nilai uh, tertentu contohnya okay. kebersihan hmm. sebab tu sekolah seingat saya lah, sekolah di Jepun tidak ada tukang sapu tau hmm. dia bersihkan sekolah dia sendiri hmm. jadi mereka diajar nilai-nilai dan disiplin ini daripada awal sama naik ataupun lebih penting daripada silibus itu maksudnya ketepatan hmm. masa hormat kepada orang kebersihan hmm. kerjasama hmm. kan hmm. jadi pada peringkat awal persekolahan itu dia banyak aktiviti yang begitu Ha, hmm. uh, jadi uh, itu itu di Jepun lah kan Cuma sistem pendidikan ni kita ada lagi tanya yang Oh ada sistem pendidikan Ya ya, ya. Oh I see, ha. I see I see I see I ha. see Okay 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 Then uh, then uh, So itu dah. Kau nak yang pasal apa? Itu saja. Itu sajalah. So dia kerat dulu. Ah <laughs> ha, okey right. Jadi yang itu kita tangguh kepada keras yang nombor dua Ya. Yeah, yeah, cuma ah okay. uh, YB ada kata nak uh, sentuh tentang EQC secara uh, spesifik mungkin. Uh, ada Tak itu, yang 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 uh, saya rasa uh, um, keputusan kerajaan itu keputusan kerajaan lah. Mm -hmm. Uh, asalkan sesuatu keputusan itu dibuat dengan mengambil kira secara keseluruhan hmm. dan ini masalah yang besar, ini masalah budaya dan masalah masyarakat hmm. yang perlu ditangani secara holistik. Okay. Dia tak boleh melihat kepada komponen-komponen tertentu sajalah Jadi, kalaupun eKYC dilaksanakan, hmm. kalaupun kanak-kanak lepas ini mungkin tak boleh ada media sosial bawah 13 tahun bawah umur 13 tahun semua tapi kalau umur dia 14 tahun 15 hmm. tahun hmm, hmm, hmm. jadi jadi uh, saya masalah perkara-perkara ini ialah oleh kerana dia um, soal masyarakat kita tak tahu lagi apa hipotesis ataupun teorinya dan apakah data yang menyokong jadi hmm. contohnya kalau kerajaan kata selepas ini tindak balas daripada kejadian yang berlaku ini hmm. ialah dengan memperkenalkan EKYC supaya kanak-kanak yeah. di bawah 13 tahun tidak ada akses kepada uh, platform social media kan hmm. maksudnya hipotesis dan teorinya ialah kanak-kanak menjadi ganas kerana social media hmm. Adakah kita sudah ada data untuk itu? I don't think so. Ah, I, saya tak tahu. Mm -hmm. ah, jadi itu kalau kalau saya itulah uh -huh. top prosesnya lah. Kena. Kan, ah. Jadi uh, yang ini uh, mungkin uh, uh, kalau ada data dan perkara itu perlu eh? Kan? dan mm -hmm. rakyat mungkin perlu diyakinkan mm -hmm. dengan lebih. Uh, bukan semata-mata kerajaan mengatakan eh uh, uh, causationnya begini uh -huh. kerana kalau dia masih lagi di peringkat hipotesis kan hipotesisnya uh -huh. maka kita perlukan lebih banyak eh uh, perkara-perkara untuk menyokong dan mengesahkan hipotesis dan teori itulah uh -huh. yang buat masa sekarang uh -huh. kita Nampak lagi lah Hmm Baik-baik Sebelum kita ke Satu lagi Yang seterusnya Mungkin last sekali lah Ini soalan daripada Saudara Farhan Producer kesayangan kita Aku tak sayang dia Tak ada siapa sayang dia Baik Soalannya Timbalan ketua wanita keadilan Dah keluarkan kenyataan kenyataan Tak boleh salahkan Menteri pendidikan Untuk isu-isu yang macam-macam ni Kalau komen YB secara brief Komen aku mana pernah brief Okay Um, well it comes as a job mm -mm. kan uh, uh, perkara itu berlaku di sekolah mm. dan uh, semua dua tiga kes ni, kes yang di Melaka kes yang di Bandar Utama, dua-dua berlaku dalam kawasan sekolah mm -mm. jadi memanglah segala yang berlaku di dalam kawasan sekolah itu adalah tanggungjawab Menteri Pendidikan dan kementerian pendidikan saya ingat ra rakyat berfikiran waras dan wajar hmm. untuk membezakan yang mana yang yang dan hmm. kritikan mana yang sesuai yang bertepatan dengan kritikan yang yang melampau. Hmm. Bukanlah tempat ahli politik untuk kita menagih simpati supaya tolonglah jangan kritik saya. Ha ah. menjadi menteri itu contohnya macam saya dahulu lah menteri hmm. ekonomi kan namanya menteri ekonomi. Hmm. Tetapi kementerian ekonomi itu sebenarnya hanyalah perancang hmm. dan bukan pelaksana hmm. dan tidak ada satu perkara pun yang yang sebenarnya boleh dilaksanakan oleh Kementerian Ekonomi selain daripada merancang menyediakan dasar dan orang lain kena buat kan hmm. hmm. Um, harga barang contohnya ini fungsi yang macam-macam kalau supply and demand mm -hmm. dia dengan Kementerian Pertanian pun ada, dia dengan KPDN pun ada, dia dengan MITI pun ada mm -hmm. soal fiskal, cukai semua di bawah Kementerian Keuangan mm -hmm. tapi saya tak bolehlah nak merayu kata janganlah hentam pasal harga barang naik kepada saya mm -hmm. kerana itu tak ada kena-mengena dengan saya mm. ha, <laughs> tak bolehlah kan jadi Um, Trust the wisdom of the masses mm -hmm. uh, kerana rakyat boleh menilai bagaimana reaksi dan juga uh, pandangan dan dan tindakan susulan kita mm -hmm. mungkin itu yang lebih penting untuk ditumpukan daripada kita main emotional sympathy seperti itulah mm. baik maybe, okay Menteri Pendidikan Fadlina Sidik digesa memenuhi enam tuntutan berkaitan keselamatan murid dalam tempoh 30 hari atau meletakkan jawatan serta merta jika gagal berbuat demikian. Perkara itu dinyatakan hampir 20 peserta himpunan mogok Undo Fadlina, diketuai Gabungan Mahasiswa Islam Semalaysia, GAMES dan Himpunan Advokasi Rakyat Malaysia, HARAM, di depan bangunan Kementerian Pendidikan. Presiden Gamis Azamuddin Sahar berkata himpunan bertujuan menyerahkan memorandum secara langsung kepada Fadlina susulan kegagalannya menangani kes kematian Zara Khairina Mahathir, reformasi pendidikan dan perkara lain. Dakwanya, tiada penyelesaian tuntas daripada Fadlina dalam menangani kes buli yang meningkat secara mendadak sekian lama. Kami nak tuntutan ini diserahkan first hand kepada menteri katanya ketika ditemui. Memorandum diterima wakil KPM Faiz Rashid. Antaranya tuntutan dikemukakan termasuk mewujudkan sistem sokongan psikososial di sekolah dengan meningkatkan nisbah kaunselor kepada pelajar serta menyediakan talian 24 jam mesra pelajar untuk aduan rahsia berkaitan buli dan sebagainya. Selain itu, latihan wajib guru dan warden asrama mengenai trauma informed education, kewajipan modul didikan ibu bapa melalui seminar berkala dan pembentukan panel pemantau bebas bagi menyemak laporan buli. Memperkenalkan road map awal pelan nasional anti buli dengan sasaran, garis masa, indikator kejayaan dan laporan berkala setiap 3 bulan serta langkah tambahan bagi keselamatan murid seperti pemasangan CCTV dan penubuhan unit khas siasatan buli melibatkan guru, polis serta persatuan ibu bapa. Presiden Haram, Brandon G. A. N., mempersoalkan keberkesanan langkah KPM mewajibkan laungan anti-buli di sekolah bagi menangani gejala tersebut. Beliau turut menyifatkan pemberian insentif kepada sekolah sifar buli sebagai penganiayaan kepada murid pada masa akan datang kerana berisiko memupuk tindakan sapu bawah karpet iaitu menyembunyikan kejadian demi menjaga imej sekolah. Sementara itu, Fadlina dalam respons di Facebook memaklumkan akan meneliti semua cadangan berkenaan. Katanya, Ketika ini KPM sedang melaksanakan beberapa usaha penting bertujuan memperkukuh aspek keselamatan di institusi pendidikan termasuk melaksanakan audit keselamatan, memasang kamera litar tertutup, CCTV dan menubuhkan jawatan kuasa reformasi keselamatan. Saya mengalu-alukan pandangan serta cadangan semua pihak bagi menambah baik aspek keselamatan di semua institusi pendidikan KPM. Usaha memerangi salah laku buli dan memastikan ekosistem selamat di institusi pendidikan adalah tanggungjawab kita bersama katanya. Kredit artikel kali ini diberikan kepada portal Free Malaysia Today. Sekian, terima kasih.